Tuan-tuan, kerajaan telah memutuskan untuk melanjutkan tempoh perintah kawalan pergerakan PKP 3.0 berkuat kuasa 15 hingga 28 Jun 2021 bagi memerangi pandemik COVID-19. Sepanjang tempoh ini, semua sektor tidak dibenarkan untuk beroperasi kecuali sektor perkhidmatan perlu. Tempoh 2 minggu ini amat penting dalam usaha membendung penularan wabak ini. Ayuh rakyat Malaysia, mari bersama landaikan rekod jangkitan wabak ini. Orang ramai dinasihatkan tidak keluar rumah jika tiada keperluan atau urusan penting. Pandemik ini bukan mitos atau cerita rekaan. Amalkan 3 W. Jaga penjarakan fizikal, kerap cuci tangan dengan sabun atau hand sanitizer. Elakkan 3S, kawasan yang sesak, kawasan yang sempit dan sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Mari bersama lakukan lockdown kendiri untuk putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Terus komited budayakan norma baharu. Kita jaga kita, lindungi diri, lindungi semua. Pesanan ini dibawakan khas oleh Jabatan Penerangan Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika minal junun والجذام والبرق وسيئ الأسقام. يا الله sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada penyakit dunia, sifat, sofa dan sebarang jenis penyakit yang mengerikan.